Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua. Alright, sekejap saya setting dulu kejap. Okay, so hari ini saya nak share. Alright, macam minggu lepas, kalau saya dah share macam mana kita nak belajar, macam mana tips kita nak belajar pada awal, belajar pada saat akhir. Kan? Hi Esther. Alright, hi. So hari ini saya nak share tips. Selalu kan kita macam dengar, okay, kita kena kena ada motivation. Setiap tips saya mesti ada macam kita kena kekalkan kita punya motivation. Kekalkan motivation. And hari ini saya nak bagi tahu macam mana kita nak sentiasa bermotivasi. Kita nak sentiasa motivate diri kita. Macam mana kita nak sentiasa positif? Macam mana tu? Sebab apa? Sebab bila awak motivate, okay, bila awak bermotivasi tinggi, awak positif, apa yang awak target, insyaAllah akan tercapai. Itu dia punya key dia. Sebab apa? Contoh macam awak nak pergi makan. Kan? Contoh awak nak pergi makan, awak nak pergi beli McD. Time puasa ni cerita pasal McD pula . Alright, awak nak cerita awak nak pergi McD. Lepas tu bila awak nak pergi minit, awak nak makan, beli burger lah kan, nak beli burger. Tapi dekat rumah awak dah fikir, ush nak pergi ni jam, ush nak pergi ni jauh, ush nak pergi ni nanti beratur lagi, malasnya kan. Tetapi itu kat situ awak dah negatif. Sebab belum cuba, belum tahu. Kalau awak dah pergi sana, mana tahu awak dapat kan. Sebab kita tak tahu, last awak pun tak pergi, awak pun tak dapat apa yang awak nak, awak pun tak dapat apa yang awak target, kan? Macam tu. Dan lagi satu, patut. So, betapa pentingnya bila awak bermotivasi, betapa pentingnya bila awak positif. Sebab apa? Bila awak dah start positif, awak akan sentiasa motivate diri awak sendiri. Okay, sentiasa motivate diri awak sendiri. Okay, tips yang pertama on how to motivate yourself. Alright. Yang pertama, awak kena serius. Apa maksud serius? Maksudnya apa yang awak nak? Apa yang awak nak? Itu yang awak kejar. Okey, apa yang awak nak? Kejar betul-betul. Contoh, saya nak straight A. Saya nak straight A SPM. Saya nak straight A. Saya nak A dalam subjek ni. Go. Buat benda tu. Jangan orang kata hangat-hangat tahi ayam, kan? Okay, apa? Hangat tak yang dalam bahasa Inggeris apa? Saya dah lupa dah . Alright. So, bila awak serius, awak boleh buat, kan? Bila awak serius, awak kena buat benda tu. So, bukan maksud saya sentiasa serius. Contoh, selalu tak bila awak nak study, awak akan rasa macam, awak akan rasa macam, malas lah, tak ada mood lah nak study, nak kena tunggu mood tu. Nak kena tunggu mood tu baru boleh study. Pernah tak rasa macam tu? Kan? Pernah kan? Selalu. Sebab bila nak study je kena tunggu mood. So mood pun tak datang-datang, awak pun tak study. Kan? So maksud saya adalah awak kena kena sentiasa serius. Bila awak nak study, go study. Bila awak nak benda tu, awak kena buat. Contoh macam bagi saya, janganlah terlampau down. Okay, contoh kalau awaklah tak reti nak buat benda tu, kan, selalunya dia datang daripada soalan tu, subjek tu memang awaklah tak reti, kan. Bila subjek tu awaklah tak reti, awak pun down. So bila awak pun down, awak pun tak buat langsung. Betul lah benda tu, kan. Benda tu selalu sangat terjadi dekat saya punya student. Okay, student-student saya yang tengah melihat ni. Okay, alright, hi Sakinah, hi. Alright, yang tengah melihat ni, jangan down awal sangat. Alright, cerita pasal down. Mainlah saya nak cerita. Saya nak cerita pasal down saya dululah. Saya down dulu sangat teruk. Okay, dulu saya masa zaman saya belajar degree. Alright, di mana saya ambil course Mechanical Engineering. Alright, iaitu FYP. Zaman-zaman FYP. Orang FYP tu adalah Final Year Presentation ataupun Final Year Project. Di mana projek tu lah yang menentukan bahawa awak lepas ke tak dapat degree. Okay, so final projek tu diberi masa setahun untuk saya siapkan seorang-seorang. Okay,
Diri-diri masa setahun untuk saya siapkan dengan research, dengan awak nak buat bentuk fabricate. Dan saya buat satu projek di mana saya buat projek untuk satu kilang, okay, untuk satu kilang clutch, clutch kereta, tahu clutch kereta eh, di mana kereta-kereta awak tu semua dia dalam clutch tu dia ada spring. Spring tu kecil je, kecil ni. Alright, spring tu kecil ni je. Dan saya nak detect bahawa kalau spring tu dia terlampau sensitif. Okay, spring tu dia terlampau sensitif. Kalau lebih 0.05 mm dia tak boleh pakai. Kurang 0.05 mm dia pun tak boleh pakai. So dia saya dapat 0.05 mm. Memang kecil sangat. Dia punya tolerance dia sangat-sangat tinggi. Tolerance dia memang sangat-sangat sensitif. So saya buat satu, saya cipta satu barang, okey, satu produk di mana saya nak saya nak buat benda ni dan saya menggunakan sensor. So dalam masa setahun saya buat research, saya buat apa segala semuanya. And then bila kita run software, saya gunakan coding. Okay, saya gunakan coding dan saya juga gunakan sensor. Dan lepas tu saya pun dah fabricate. Kalau ikutkan dekat dalam dalam software, semua tu berjalan dengan lancar lah, memang smooth lah. Okay, boleh dapat detect, 0.05 mm. And then lepas tu bila saya dah buat, okay, pada awalnya boleh detect benda tu, memang boleh detect. And then saya try. Sebab bila awak nak serahkan kepada company, bila awak nak serahkan barang kepada company and awak nak present dekat company tu, orang company tu adalah orang Jepun. Right, so bila awak nak present dekat company tu, dia orang Jepun kan memang sangat strict. Okay, so Jepun dia memang sangat strict dalam dia punya barang-barang dia. So bermula sebelum saya present, saya ada lagi dalam masa tu ada lagi 3 bulan nak present. Alright. And then masa 3 bulan tu, tiba-tiba sensor saya langsung tak dapat detect. 0.05 mm, langsung tak dapat detect. Memang tak dapat detect. And then time tu saya memang down gila. Saya rasa down. Saya tak boleh nak buat, macam mana ni. Lagi 3 bulan saya dah set appointment. 3 bulan lagi saya nak habiskan saya punya degree. Kalau saya tak, lepas saya tak lulus benda ni, kalau projek saya ni tak edit, memang saya tak dapat degree saya. Alright. So dan tu memanglah, memang saya rasa down teruk, tak ada selera makan. Saya tu memikir kau-kau yang saya memikir, apa benda saya nak buat. Tapi time tu memang otak dah blank. Alright, time tu otak dah blank. Lepas tu saya pun tak dapat nak fikir. Last kali apa yang saya buat adalah saya positif, saya berdoa banyak-banyak. Okay, saya berdoa banyak-banyak. Lepas tu saya buat solat hajat segalalah. Time tu lah baru terasa, baru biasalah kan, zaman-zaman student dulu kan. Time tu lah baru nak solat hajat, time tu lah nak ni. And then dalam masa 3 hari, tak silap saya, saya teruskan buat benda ni. Dalam masa 3 hari, tiba-tiba masa saya tengah tidur, okay, masa saya tengah tidur, dalam mimpi saya termimpi satu solution macam mana saya nak buat saya punya barang tu lebih bagus, lebih better, much more better daripada yang saya sekarang ni. Tiba-tiba, okay, saya mimpi, tiba-tiba saya tersedar. Saya terus bangun, saya buka laptop, masuk, run dia punya coding semua, masuk sensor, masuk tu. Okay, pop, tiba-tiba dapat dia punya apa, dia punya result dia memang sangat-sangat pure, memang sangat-sangat bagus. Lepas tu saya pun okay. Macam ni, saya terus tengah hari, tak siap saya petang, saya terus pergi ke kedai elektronik, beli sensor. Lalu saya terus buat. And then masa sebelum saya present dekat orang Jepun tu, saya akan present dekat lecturer saya dululah. Lepas tu masa saya present tu, lecturer saya kata apa? Ini adalah yang terbaik. This is the best. Sebab apa? Ni lagi terbaik daripada yang saya dah buat yang dulu. Alright, lagi terbaik, lagi power. Sebab dia boleh cut cost around 70%. Dia boleh cut, lepas tu boleh naikkan, boleh lajukan production. Memang laju gila. Lepas tu bila pun saya present, saya present kat Jepun tu, and Jepun tu kata memang suka, memang terlampau suka. So and then saya pass lah, saya pass and saya pun dapat degree saya. Alright, alhamdulillah. Okay, lepas tu apa yang saya nak ceritakan kat sini, alright, apa yang saya nak ceritakan kat sini adalah bila awak down. Okay, saya dah pernah cerita dulu, saya bercerita pasal down ni. Bila awak down, tapi saya ulang balik, bila awak down, you deserve to relax. Kena relax. Okay, kembali kepada Yang Maha Esa. Alright, doa, solat, insyaAllah
awak boleh berjaya. Alright, bila-bila berjaya tu boleh datang. Maksudnya bila awak down. Okay, bila awak down, jangan down tu lama sangat. Jangan down tu lama sangat. Sebab saya selalu jumpa student saya di mana bila dia down, dia dah malas dah nak buat. Bila dia down, dia dah macam, saya memang tak boleh subjek ini. Fizik ni memang sangat-sangat susah. Admin ni memang sangat-sangat susah. So, dia pun tak buat. So, bila dia tak buat, so, dia macam mana dia nak capai? So, saya tanya dia, awak dah besar nak jadi apa? Alright, lepas tu dia kata, saya nak jadi engineer juga. Okay, saya pun kata, saya pernah jadi engineer. So, nak jadi engineer, betul. Memang benda ni kita perlukan. Alright, memang benda ni kita perlukan. Maksudnya, math, physics, math dan sebagainya lah. Dan sahaja-sahaja keras. Tapi, kalau awak nak down, down tu boleh. Tapi, jangan lama-lama. Down paling lama pun awak boleh down dalam satu hari cukup 10 minit. Nak nangis, nangis lah satu hari tu. Right, 10 minit setengah jam nangis. Tetapi jangan stop. Apa yang saya nak kata? Jangan sesekali stop apa yang awak nak. Okay, awak ambil masa. Okay, selepas habis video ni, awak ambil masa. Ambil masa, awak fikir. Apa yang awak nak apa yang awak nak? Apa yang awak nak bila awak dah besar nanti? Apa yang awak nak jadi bila awak dah besar nanti? Macam saya, saya nak bila saya dah berjaya, saya nak jadi berjaya, seorang yang berjaya, saya nak beli semua barang yang saya nak tanpa saya tengok akaun bank pun. saya tunjuk saya nak. Saya nak sampai tahu macam tu. Boleh tak? Boleh, insyaAllah. Tapi janji, kena usaha, sebab usaha tu takkan datang bergolek. Orang kata rezeki takkan datang bergolek. Rezeki tu ada, tetapi rezeki tu takkan datang bergolek. Rezeki akan datang dengan usaha. Okay, insyaAllah. Alright, so lain lagi satu saya kata kat dia, kalau boleh, bukan kalau boleh, mesti kena positif. Alright, apa maksud positif ni? Maksudnya, jangan rasa macam kita selalu macam, aku dah tak boleh buat lah benda ni. Aku memang dah tak boleh buat lah. Cikgu comel. Okay, jangan rasa macam apa ni, bila awak kata awak dah tak boleh, awak dah down. Alright, hi Fauzi, hi Cikgu Fauzi. Alright, so bila awak dah down, awak jangan stop dekat situ. Awak jangan jika kali stop dekat situ. Right, teruskan. Awak serius, awak kata awak nak jadi doktor contoh. Awak nak jadi doktor, go. Awak nak jadi arkitek, awak nak jadi engineer, teruskan. Kalau awak stop, awak takkan dapat benda tu. Alright, selalunya orang yang berjaya adalah orang yang belajar daripada kesilapan dia yang dulu. Orang yang berjaya adalah orang yang belajar daripada kesilapan dia yang dulu, tetapi dia tak stop pun. Alright, so awak kena serius. Awak kena serius dengan apa yang awak nak. Sebab apa? And lagi satu, awak kena sebut banyak kali. Sebab bila sebutkan, apa kata-kata itu adalah satu doa. Betul? Sebut, saya nak jadi engineer. Saya nak jadi engineer. Saya boleh. Selama awak boleh lah. Kalau awak selalu tercakap, Aku tak boleh lah. Aduh, susah lah. Memang lah, kan? Kalau awak kata, aku tak boleh lah buat benda ini. Memang tak boleh lah. Ya, susah sangat lah benda ini. Memang susah lah. Cuba kata, senang je benda ni. Mungkin saya perlukan latihan lagi kot. Senang je benda ni. Mungkin saya perlukan baca lagi kot. Go. Buat awak macam tu. Positif. Itu dinamakan sebagai positif. Sebab bila awak positif, bila awak serius, itu adalah booster. Okay, booster untuk diri awak pergi kerja pula. Pergi kejar apa yang awak nak. Itulah booster untuk diri awak. And lagi satu. Benda yang kedua adalah, awak kena tahu awak punya limit, awak punya limitation diri awak. Contoh masa zaman belajar. Alright, maksudnya masa zaman belajar, saya pernah bagi tahu benda ni untuk session yang lepas, di mana kalau awak tahu limit awak, sebab setiap orang ni berbeza. Okay, setiap seorang yang ada di muka bumi ini adalah lain. Dia tak sama macam orang lain. Contoh, orang tu dia boleh belajar disebabkan dia ada apa yang dia nak. Contoh, dia ada apa yang dia nak. Contohnya macam semua fasiliti dia ada, semua keperluan dia ada. Kenapa? Sebab dia diberikan rezeki yang macam tu. Kan Tuhan dah kata rezeki kita lain-lain. Okay, rezeki kita rezeki tu datang dengan bentuk yang lain-lain, bergantung kepada diri kita. Alright, so itu rezeki dia. So rezeki awak macam mana kita tak tahu. Rezeki tu kita tak tahu macam mana. So awak kena tahu limit awak.
awak tak boleh jadi macam dia. Bukan awak tak boleh, awak boleh tapi dengan cara yang lain. Mungkin awak tak boleh guna cara ni. Awak tak boleh macam cara dia, mungkin cara dia dia kena macam ni, dia kena macam ni, dia kena macam ni. Awak pula cara lain, awak kena cari macam ni, cara macam ni kan. So awak boleh boleh jadi macam dia tapi menggunakan cara yang lain. Sebab tu awak kena tahu limitation untuk diri awak sendiri. And lagi satu, bila awak tengah belajar. So bila awak tengah belajar, awak terlampau penat kan, awak terlampau penat. So awak pun study juga tapi tak masuk-masuk. Why? Sebab badan kita pun ada limit. Badan kita pun perlukan rehat. Sebab tu saya kata dalam session yang lepas saya share supaya awak kena tahu badan awak macam mana. Sebab kalau awak terlampau penat, bila awak terlampau penat pun awak study pun tak guna. Brain tak guna maksudnya. Awak study pun memang tak masuk. So better awak tidur sekejap 10 minutes fast nap. Okay, nap sekejap, tidur sekejap, bangun, sambunglah apa yang awak study tadi. Sebab apa? Awak bagi badan awak rehat dulu. Sebab bila badan awak dah rehat, awak bangun, awak akan jadi lebih apa, bertenaga, lebih fresh, lebih otak awak tu lagi lebih fresh, lagi best awak nak study. Macam tu. Sebab tu awak kena tahu limit awak tu macam mana. Apakah limit awak? Kalau awak rasa macam kadang-kadang kita rasa macam tak cukup ni, kena lagi go. Sebab tu maksudnya awak seorang je yang tahu limit awak tu macam mana. Awak seorang je yang tahu diri awak tu macam mana. Dan awak seorang je yang tahu badan awak tu macam mana. Dia boleh tahan ke tak apa yang awak nak buat tu. Kan? Macam tu lah. Okay. Sebab memang selalunya pada zaman-zaman belajar, okay, masa zaman-zaman belajar ni, bagi saya zaman-zaman sekolah adalah zaman-zaman yang paling best. Zaman sekolah adalah zaman yang paling best. Why? Sebab apa? Bila zaman sekolah, macam-macam boleh buat. Betul tak? Kan? Dengan member-member semua. So kena happy, sentiasa positif. Jangan selalu sangat mengeluh. Jangan selalu sangat mengeluh. Jangan selalu sangat kata tak boleh, tak boleh. Jangan selalu sangat down. Alright, down tu boleh tapi hanya sekejap. Alright. Sebab masa sekolah ni is precious, very very precious. Awak kena apa ni? Happykan diri awak. Awak kena live your life masa tengah belajar ni. Sebab masa belajar ni adalah sangat-sangat best. Alright, yang kedua. Okay, yang ketiga lah, sorry, yang ketiga. Yang ketiga, kalau nak jadi positif, nak motivate diri sendiri, awak kena apa dia? Kena kawan, cari orang yang positif juga. Kalau awak berkawan dengan negatif, kerana contoh, aku rasa aku nak buatlah benda ni, tiba-tiba kawan awak, kau tak boleh macam ni, tak boleh, memang kau tak boleh. Tapi aku rasa aku boleh. Tak, kau memang tak boleh. Aku kenal diri kau memang tak boleh. Kawan macam tu dia tak support. So kalau dia tak support, cari pula kawan lain. Kawan tu boleh. Okay, kawan tu boleh. Tapi dia bukan jenis kawan yang dia ada bila susah. Macam tu. Alright. So cari kawan yang positif. So bila awak cari kawan positif, dia akan tolong awak, dia akan support awak. Awak nak buat apa, so bila awak nak buat apa-apa, dia akan support. Bila awak kata, weh, aku rasa aku nak buat lah benda ni, dia kata, weh, jom, aku tolong kau. Itulah member kan. Itulah member, kancing je member kan. Itulah member. Kalau jenis yang kawan yang macam, ya aku rasa aku nak buat lah benda ni, tapi kawan pun jadi, weh, kau tak boleh lah buat macam ni. Memang tak boleh. Aku rasa kau tak boleh benda ni. Memang tak jadi apa lah. So awak pun macam, oh ya ke, memang tak boleh ni. Kan saya kata tadi, yang kenal diri awak hanyalah awak je. Awak seorang je yang kenal. Awak seorang je yang kenal. Orang lain tak kenal. So awak seorang je yang kenal. Macam mana nak bagikan masa dengan semua subjek pada setiap hari? Okay, benda ni saya akan share kejap lagi. Alright, memang saya akan share kejap lagi. Alright, kejap lagi. Just stay kejap lagi. Saya akan bagi tahu macam mana nak bahagikan masa. Alright, itu adalah poin yang lepas ni. Betul-betul poin yang lepas ni. Okay, kita bagi kepada poin yang positif dulu. Back to yang positif. Okay, so cari kawan yang positif. So bila kawan yang positif, orang kata BFF kan, kata BFF, kita lalu sama-sama, kita susah sama-sama, kita senang sama-sama kan. So bila kita susah sama, kita senang sama-sama, itulah namanya kawan sejati kan. Pernah dengar lagu kawan sejati, teman sejati, sorry,
Awak dengar lagu Jebas Jati tu, by Intim, ya, Intim, saya tak silap lah, lagu-lagu lama tu kan. Cari orang yang positif, cari kawan yang positif. So bila bila apa ni, bila awak positif, bila kawan awak pun positif, awak nak buat apa-apa, kawan awak akan support. Dia suka tengok awak berjaya. Itu adalah kawan yang bagus. Dia suka tengok kawan-kawan dia berjaya sama-sama. Bukannya biar dia seorang je berjaya, engkau tak berjaya, aku seorang je berjaya. Itu bukan kawan nama dia. Itu lawan. Alright, itu kalau macam tu dia jenis yang dengki. Kalau macam tu orang tak boleh lebih dari dia. So bila orang tak boleh lebih dari dia, macam tu memang nak senang boleh lah, nak susah sama-sama memang dia takkan ada. Saya boleh make sure lah benda tu kan. Alright, sebab tu lah awak kena cari kawan yang elok, kawan yang positif, kawan yang boleh support, kawan yang boleh apa ni, sentiasa ada masa awak senang dan susah. Bila senang, senang. Okay, bila senang, kawan ramai. Bila susah, kawan yang ada tu lah, itulah nama dia, kawan yang sebenar. Nak tengok, nak tahu kawan yang sebenar adalah bila awak susah, kawan-kawan yang ada time susah tu, itulah kawan awak. Itulah kawan-kawan yang betul. Itu je sedap guys, sebenarnya nak tengok member ni kan. And alhamdulillah saya ada satu group. Okay, saya ada satu group memang ramai yang saya kawan daripada zaman sekolah, sekarang dah 10 tahun. Okay, group saya sama-sama masih ada. Itulah kawan-kawan yang bagi saya dah bukan kawan-kawan dah, dia dah macam adik-beradik. Sebab apa? Susah sama-sama, senang sama-sama. And alhamdulillah saya jumpa diorang masa zaman sekolah. Alright, okay. Jom, yang keempat. Yang keempat, kita kena bahagi masa. Macam tadi, okay, Fauzi Syami, kita kena bahagi masa. So, bila bahagi masa, maksudnya bukanlah maksudnya setiap masa awak kena study. Bukanlah setiap masa awak kena study. Kalau setiap masa kena study pun awak bosan, betul tak? So, awak pun jadi mengeluh. Macam mana awak nak positifnya? Kan, awak pun jadi mengeluh, awak pun jadi malas lah nak macam ni kan. Jadi lama, awak pun jadi penat. Kan? Hi there guys. Okay, so awak pun jadi penat. So awak kena bahagi masa. Awak kena fully utilize masa tu. 24 hours, 8 jam awak dah buang untuk tidur. Betul, 8 jam wajib tidur eh. Okay, lepas tu awak apa ni, pagi contoh, pagi bangun terus. Sekarang ni tak ada kelas kan, tak ada sekolah. Okay, contoh kalau awak dengan PTTI, kita ada kelas sampai petang kan. Alright, so pukul berapa sampai pukul berapa, itu adalah masa untuk kita study, masa untuk kita kelas. Alright, lepas tu petang nak pergi bukan bersiar tak boleh sekarang ni kan. Petang nak pergi ni, nak pergi bersenam, pergi jogging, pergi berpeluh. By the way, bila awak berpeluh, otak awak akan jadi lebih fresh tau. Kan, bila awak berpeluh, otak awak akan jadi lebih fresh. Alright, so pergi berpeluh, then malam lepas tu luangkan masa dengan family dulu. Alright, dalam masa sejam makan sama-sama, borak-borak. And then dah lepas isyak 8:45-9, awak dah boleh start study at least 2 jam. Paling kurang 2 jam. Itu adalah bahagian masa yang untuk satu hari. So macam mana pula nak bahagikan masa ikut subjek? Okay, satu hari kalau awak belajar satu subjek pun dah okey dah. Kalau saya lah, tapi saya tak tahu orang macam mana, sebab tu saya kata orang ni lain-lain. Kalau saya, saya akan buat satu hari satu subjek ataupun satu hari dua subjek. Why? Sebab kalau awak study banyak-banyak macam mana pun, awak tak fokus. Contoh kita sehari, kita peruntukkan masa untuk study 4 jam satu hari kan, 4 jam. Kalau awak buat 1 jam sejarah, 1 jam fizik, 1 jam admat, 1 jam kimia, pada 1 jam fizik ni contoh awak baru nak faham, lepas tu dah map dah kena tukar kepada admat. Lepas tu baru nak faham admat, map dah kena tukar kepada kimia. Tak mahu lah macam tu. Kalau boleh 4-4 jam ni, contoh 2 jam buat fizik, lepas tu rehat. Rehatlah kejap 10 minit, pergi tidur dulu. Okay, lepas tu bangun, buat 2 jam lagi buat admat, kimia dan sebagainya. Satu subjek selalunya peruntukkan, macam saya lah, ini ikut, ini based on pengalaman saya. Saya buat satu subjek 2 jam je. Nah, saya buat satu subjek 2 jam je, tak banyak pun. Satu subjek 2 jam, so saya buat latihan kan, buat latihan baca, buat latihan baca 2 jam, lepas tu saya tidur.
Saya tidur 10 minit, lebih kurang dah 15 minit lah, 15 ke setengah jam saya tidur. Saya bangun, basuh muka kan, basuh muka, lepas tu saya sambung balik. Saya sambung balik, lepas tu baru subjek yang lain. Sebab apa? Sebab bila kita baru nak dapatkan momentum, nak fokus tu, kita dah belajar. Lepas tu tiba-tiba nak tukar pula subjek lain. Weh, penat lah macam tu, satu jam subjek lain, satu subjek lain. Kalau mau tawa pun meletup macam tu. Kan, kalau boleh at least okay, buat 4 jam 4 jam belajar, 2 jam satu subjek, 2 jam satu subjek. Cukup lah macam tu. Itu adalah saya punya cadangan. Alright, 2 jam satu subjek, 2 jam satu subjek cukup. Kan, buat satu hari 2 subjek. Ataupun kalau awak nak betul-betul, contoh macam fizik ni, memang kata satu hari ni saya nak belajar fizik saja. Okay, so 4 jam tu buatlah fizik. So besok admit pula 4 jam. Macam tu. Kan, kadang-kadang setengah orang 4 jam dah sebosan. Bosan lah satu subjek ni, lama-lama lah kan. Kalau macam tu buatlah dua jam satu subjek. Alright, 2 jam satu subjek cukup lah kan. Buat latihan, buat apa semua. Sebenarnya bagi saya tak adalah, awak tak adalah ni sangat pun. Okay, tak ada tak berat mana pun. Kalau setakat buat latihan sikit-sikit. Buat latihan, kalau boleh cari buku yang ada jawapan tu kat belakang. Bukannya maksud saya awak buat latihan tu tiru sebiji-sebiji kan. Maksudnya bila awak tak faham, awak boleh rujuk. Walau kalau macam tak ada orang langsung yang boleh tolong. Contoh tengah pukul 3 pagi semua nak tidur. Kan, semua nak tidur. So awak nak rujuk siapa? So awak rujuklah buku jawapan. Try baca balik. Oh macam ni, oh macam ni kan. Kalau boleh cari buku macam tu lebih senang. Okay, lebih senang untuk awak. Alright, okay, sampailah kepada tips saya yang terakhir. Iaitu tips saya yang terakhir adalah awak kena bermonolog. Bermonolog diri. Betul tak faham bermonolog diri awak? Semua belajar BM kan? Monolog diri, monolog dalaman. Maksudnya kalau monolog dalaman, awak kena bercakap dalam hati. Betul kalau monolog dalaman. Kalau ini saya nak awak cakap kat luar, awak kena bercakap. Pergi depan cermin. Contoh saya nak buat satu benda. Saya nak buat satu benda. Contoh hari ni adalah hari exam. Okay, hari ni adalah hari exam. So saya pun pergi ke cermin. Okay Mirul, kau boleh buat benda ni. Kau boleh, kau boleh, kau boleh, kau boleh. Kau power, kau power. Puji diri tu. Puji diri. Kata memanglah orang kata benda cakap cermin, puji-puji diri. No, siapa lagi nak puji kita? Siapa lagi nak puji? Kita je yang boleh puji diri sendiri. Kita je yang boleh tenangkan diri. Alright. So maksudnya awak kena positif, sentiasa positif. Pergi cakap kat cermin tu, cakap kat diri awak, Amirul. Macam saya Amirul lah yang cakap, Amirul, okay, saya boleh buat benda ni. Baik, memang tak ada hal lah. Kau dah belajar. Cakap kat cermin, kau dah belajar tu malam, semalam. Kau dah belajar 5 jam straight, pasti boleh. Okay, kau keluar, kau pergi buat, kau mesti boleh buat. Kau mesti boleh buatnya. Positif. So positif diri tu, positifkan diri. Okay, bagi berapa cikgu buat latihan tanpa melihat buku rujukan atau sebaliknya. Alright, so saya, kalau saya lah, okay, cara yang pertama, dia ada dua cara, dua step. Okay, dia ada dua step. Step yang pertama adalah awak buat rujuk buku latihan. Itu kalau tak pernah buat. Okay, lepas awak study. Okay, awak study membaca kan. Lepas tu awak nak buat latihan. Lepas tu kalau boleh buku latihan kena banyak. Buku latihan kena banyak. Okay, cara yang pertama, first step, awak kena buat buku sebelah buku rujukan. Buatlah, buat. Lepas tu baru awak faham. Time tu sebenarnya awak nak biasakan diri awak, ataupun awak nak keluarkan balik apa yang awak dah belajar tadi. Apa yang awak dah belajar tadi. So awak boleh buat. And then lepas tu dah siap semua, lepas tu try pula buku tu tutup, buku rujukan tu tutup. Buat lagi satu case tanpa buku. Buat macam tanpa buku pula. Alright, macam tu. Itu untuk test diri awak. Yang pertama untuk keluarkan balik apa yang awak dah belajar. Yang kedua untuk test diri awak, awak boleh ke tak. So awak tahu mana yang awak salah. So bila awak buat latihan, kalau salah, okay, kalau awak tanya-tanya kan, salah, jangan padam. Kan korang selalu pakai correction tape, betul? Betul kan? Kena correction tape kan? Tak pun padam semua kan? Kalau boleh, elakkan. Elakkan guna benda tu. Why? Kenapa? Saya memang tak berminat kalau pakai correction tape. Kenapa? Okay, mesej cerita. Sebab apa? Bila awak padam, bila awak padam and awak bagi jawapan yang baru, bila awak nak rujuk balik, awak tak tahu mana salah awak. Kan? Awak tak tahu salah awak. Oh, ya ni salah awak. Bila at least bila awak dah nampak apa salah awak, so bila awak buat latihan yang lain, awak ingat, oh ni aku pernah buat ni, salah ni. Macam tu.
So awak boleh cari yang lain. Sebab bila awak kena cantik, awak tak nampak apa salah awak tu. So bila salah awak tu dah dipadam, awak pun tak tahu apa yang awak salah. Awak pun tak boleh belajar daripada awak punya kesalahan. Itu saya punya pendapat lah. Right? Sebab tak boleh masa untuk study, sebab saya rasa macam ada banyak lagi masa nak exam. Okay, macam ni. Alright, sebab selalu exam kan orang kata ditunda. Betul? Exam orang kata ditunda. Okay, orang kata ditunda and then lepas tu kata masa banyak lagi lah nak exam. Masa banyak lagi lah nak exam. Sebab tu saya kata, sentiasa positif, sentiasa motivate diri. Cakap dengan diri sendiri, exam masa dah tak banyak dah. Memang masa tak banyak dah, kan? Sebab apa? Macam sekarang, 2020. Saya rasa macam baru je semalam tahun 2019. Saya rasa macam baru je semalam. Tahu-tahu kita dah nak habis dah. Kita nak pertengahan tahun dah. Nak masuk pertengahan tahun dah. Tiba-tiba nak raya dah, kan? Kecap je masa ni. So, pejam celik, tiba-tiba dah raya dah, kan? So, jangan rasa masa tu lama lagi. Sebenarnya masa tu lama lagi, awak itu adalah advantage untuk awak, okay, benefit untuk awak, supaya awak study lebih banyak lagi, supaya confirm awak dapat A plus dalam subjek yang awak study tu, insyaAllah. Alright, sentiasa bercakap dengan diri sendiri, sentiasa bercakap dengan cermin. Saya bercakap dekat cermin diri sendiri, cakap awak boleh. Jangan rasa benda ni adalah apa ni, apa kekurangan untuk awak. Kekurangan awak tu adalah sebenarnya kelebihan untuk awak. Kekurangan awak sebenarnya adalah kelebihan untuk awak yang orang lain tak ada. Kadang-kadang orang ni boleh lompat tinggi tu je, awak boleh lompat lagi tinggi tapi dengan cara yang lain. Setiap orang cara lain lain dan setiap orang adalah berbeza, dan setiap orang dan diri sendiri awak seorang je yang tahu. Okay, sebab tu kena kenal diri awak tu macam mana. Alright, so kalau dah tak ada apa-apa, itu sahajalah daripada saya. InsyaAllah saya doakan semuanya berjaya, saya doakan semua orang berjaya, dan saya doakan okay, semua orang boleh capai apa yang korang nak, insyaAllah, amin. Okay, so kalau tak apa, itu sahaja dari saya. Sekian, terima kasih. Kita jumpa lagi nanti. Bye-bye.